Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hana Munira binti Muhammad Fadil dan ini kawan baik saya. Nama saya Da'ani Hani binti Muhammad Hasan. Pada hari ini kami akan buat ayam bertumit. Bahan-bahan yang diperlukan ialah isi ayam, tepung gandum, tepung jagung, serbuk kari, lada putih, lada hitam, telur dan juga garam, sedikit air. Sekarang kita akan perap ayam. Masukkan tepung jagung. Serbuk kari. Lada sebelah. Lada hitam. Dan sedikit air. Masukkan sedikit air. Minyak daripada sawit. Okey, minyak dah panas. Ayam pun dah siap masak, saya tutup apinya. Ayam dah masak, sekarang kita angkat dan tuskan. Untuk menyediakan kuah, kita akan gunakan bawang putih, bawang Holland, mentega, cili, daun kari, cheddar cheese dan susu cair. Kita hidupkan api. Mula-mula kita akan letakkan mentega. Okay, so kita masukkan bawang Holland. Masak sampai dia layu. Bawang Holland dah layu, so kita masukkan bawang putih. Setelah bawang dah wangi, kita masukkan cili. Dan kita masukkan daun kari. Masukkan daun kari supaya bawang wangi. Kemudian kita masukkan susu. Yang terakhir kita masukkan cheddar cheese. Okey, dia dah mula memekat. Wah, dah pekat, kita masukkan ayam. Dah siap, sekarang kita hidangkan. Sekarang kita akan sediakan menu yang kedua, iaitu salad. Bahan-bahan yang diperlukan: limun, tomato, lemon, cili, bawang, daun ketumbar, daun persili. Mula-mula kita masukkan timun. Seterusnya tomato. Seterusnya daun ketumbar. Seterusnya bawang.
dan yang terakhir soli cili. Kemudian kita perahkan lemon. Dan seterusnya kita masukkan garam dan gula. Kemudian kita gaulkan. Terakhir sekali kita letak daun parsley. Dah siap. Seterusnya kami akan membuat jus tembikai lychee. Kami berdua suka sangat minum air jus tembikai lychee. Bahan-bahannya ialah tembikai, lychee, air sirap lychee. Untuk macam mana menghidangkan ni? Kita masukkan tembikai ke dalam blender. Untuk merasa manis, kita perlukan menuangkan air sirap lychee. Terusnya kita masukkan air pula. Jom kita kisar. Kemudian kita masukkan lychee. Jom kita tuang. Jom kita minum.